Penugasan anggota Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela di Zon Keselamatan Pantai Timur Sabah, S-Zone, bukanlah di barisan hadapan. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Mohamad berkata, anggota rela yang ditugaskan di S-Zone tidak diletakkan di lokasi yang berisiko untuk mereka. Katanya, kesemua anggota rela tidak ditugaskan dalam mana-mana operasi strategik atau taktikal, malah mereka diberikan latihan secukupnya dan relevan dengan tugas yang dilakukan. Anggota rela yang terlibat tidak diletakkan dalam keadaan yang membuat risiko kepada mereka. Itu pertama. Kedua, mereka tidak diletakkan dalam apa-apa operasi strategik, operasi taktikal ataupun operasi di barisan hadapan. Ya. Mereka hanya di barisan belakang sebagai benteng kedua untuk memastikan bahawa kawasan di belakang, kawasan barisan hadapan itu adalah selamat. Ya? Jadi mereka tidak dihadapkan pada bahaya. Namun apabila ditanya mengenai jenis tindakan yang akan dikenakan kepada Presiden Parti Warisan Sabah yang sebelum ini didakwa menghina anggota rela, ini jawab beliau. Untuk saya, Datuk Syafiq Abdal tidak akan mendapat sokongan daripada 3 juta ahli rela yang merasa tersinggung kerana kenyataan beliau. Ya, tak payah lagi kita nak hukum dia lebih lagi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri Majlis Kenduri Rakyat Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela pada Rabu.